minum petang. Hey! Kuih mochi. Kenapa tak kaya mochi je dah bising? Tak suka mochi ke? Tak suka mochi. Makan dulu. Saya punya lah. Saya baru makan 4 biji aja. Saya pun 4 biji juga. Saya punya. Saya. Awak pun sama. Apa awak buat ni? Ini saya punya. Saya punya. Sudahlah kau! Cakap, salah siapa semua ni? Ha? Lebih yang salah. Mochi itu saya punya. Dua-dua pun masalah. Sebenarnya Mama lah yang silap. Yelah, lain kali Mama bagilah jumlah yang betul-betul, barulah ia akan jadi adil. Sekarang dah adil kan? Teruklah awak ni, Doraemon. Awaklah selalu sangat main kotor. Kalaulah ada mochi yang banyak, tak adalah kita bergaduh macam ni kan? Yelah. Mesej pembuat mochi. Doraemon, awak hebatlah. Macam ni lah namanya robot masa depan kan? Ya ke? Tak adalah. Okey, mulakan. Alamak, lupa pula nak masukkan bahan-bahannya. Mama, boleh minta sikit beras untuk buat mochi? Beras tu bukannya barang mainan, tahu tak? Kami bukannya nak buat main, kami nak buat mochi. Nak buat kuih mochi tu boleh, tapi bukannya senang tahu. Sebab bolehlah kami minta. Bagilah. Tapi sekarang tak boleh. Alah, dah cakap tadi. Kalau tak ada bahannya, macam mana nak buat mochi? Tak boleh buat apa. Nampaknya kita kena buat beras mochi dulu. Bersemangat betul ni. Nak buat juga boleh ke? Tak jadi masalah. Saya tanaman biji benih padi. Mula-mula masukkan dalam kapsul. Kekacang matahari bulat naik. Tiup awan. Bagi saya buat. Baik. Patang orang-orang. Dan rol beras padi. Macam nak turun hujan lah sekarang. Dah terlebihlah. Cepat pecah-pecahkan. Kalau tak dalam bilik ni akan jadi banjir. Cepat. Cepatlah. Cepatlah. Masih baik sempat. Baiklah, mari kita mulakan. Air dah ada? Janganlah risau, baju pun saya dah sediakan. Baik, masa untuk semai benih. Janganlah tengok aja. Marilah tolong sekali. Ya. Senang juga nak semai padi ni ya. Kedudukannya sengit sangat tu. Awak kenalah tanam dalam lagi. Macam ni ke? Macam tu. Pinggang saya sakitlah. Baru sikit dah sakit. Tak tahan lasak langsung. Patung mengikut rentak. Patung mengikut rentak? Apa benda tu? Dah ikut
tanam padi dah selesai. 2 jam lagi akan tibalah musim luruh. Lepas 2 jam? Sekarang mungkin dah bulan 5 agaknya. Takkanlah macam ni. Panas macam aja. Peliklah. Cepat sangat musim panas ni tiba. Hujanlah. Musim hujan dah sampai. Alamak. Itu aja ke Doraemon. Mana boleh macam tu? Terlampau sikit lah. Dah kering lah. Kita nak buat macam mana ni? Kalau tak pakai air akan kering nanti. Macam mana ni? Tunggu. Apa yang bising sangat tu? Baldi. Mana baldi? Tak ada. Kat mana ni? Berani betul mereka main lumpur dalam rumah ni. Nak kena marah lagi agaknya. Nobita! Baldi! Baldi, diam! Apalah buat orang pening aja tadi. Masih hujan lah. Kita kena hentikan cepat ni. Kalau tak terlebih air nanti. Tara bozo. Musim panas. Tengok padi dah berbunga lah. Mana? Ini ke bunga beras padi? Hebatnya. Cantik kan? Ha. Bau yang wangi. Yelah, kena dengar ramalan cuaca ni. Ramalan cuaca? Sekarang kan musim angin taufan dari Bok datang. Inilah dia ramalan cuaca di rumah Nohara dalam bilik Nobita. Angin kencang telah dikesan. Angin taufan. Angin akan menjadi semakin kuat. Kemungkinan akan menghampiri dan melanggar kawasan sawah padi. Teruk macam ni. Nak buat macam mana ni? Cepat ambil payung, Nobita. Payung. Dia semakin besar. Cepat lindungi anak padi. Angin dah keluar. Dah sampai. Angin dan tekanan udara yang kuat keluar melalui tingkap. Dah selamat. Ribut taufan dah berlalu. Tengok padi tu dah keluar. Wah. Lebih kurang awak cakap. Ini dah susah sangat ni tau. Dah susah payah. Banyak juga yang tumbuh ya. Nampaknya kita dah berjaya lah. Mari kita tuai padi. Inilah dia beras yang saya tanam. Tak sangka aja kita berjaya. Menuai ni seronok juga ya. Sekarang kita keluarkan mesin membawa mochi. Kita masukkan beras dalam mesin ni. Baik. Lepas tu mesin akan keringkan beras, bersihkan dan jadikan beras halus. Tapi boleh ke terjadi nanti Doraemon? Mestilah boleh. Dari tepung halus, rebuskan, lepas tu jadilah omochi. Wah, dah jadi. Makan dulu. Terasa betul berasnya. Rasanya memang sedap tak terkata. Berapa banyak makcik boleh buat dengan beras sebanyak tu ya? Kalau ikut meter,
boleh buat 259 biji. Banyak tu. Kalau macam tu, kalau dibagi 2, 129 biji, 130 biji. 129 biji dan 130 biji. 129 biji dan 130 biji. Hei Nobita, kalau tak ada apa-apa nak buat, tak rasa bosan ke? Sekali-sekala jomlah kita keluar. Tak adalah bosan mana pun. Kalau baca komik ni terasalah juga berdebar-debar dan juga lawak. Memanglah. Cuba awak cakap, apa ada dekat luar sana tu? Tak ada pun makhluk asing yang datang menyerang bumi? Superhero pun tak ada kan? Peta mencari harta karun pun tak ada. Apatah lagi benda yang pelik-pelik. Bersenang-senang, dunia yang aman damai. Jadi tak ada apa pun kat luar tu. Baca komik kat rumah lagi bagus. Saya dah merasalah macam apa yang ada dalam komik. Macam penggemar yang hebat ni. Baiklah, saya buatkan. Over? Cuba pakai baju ni. Kalau pakai macam ni, macam mana saya nak keluar? Tak apalah, cubalah dulu. Dah pakai. Janganlah datang. Hebatnya kuatnya awak, Doraemon. Cubalah awak tanggalkan over tu. Tanggalkan over? Cuma lipat saja. Sebab over ni ke? Betul tu. Kalau pakai over ni, semua benda yang kita nampak terasa macam menakutkan. Benda atau perkara kecil aja boleh nampak dan rasa mendebarkan. Macam yang awak cakap, dunia ni aman damai pun akan terasa tak selamat dan berbahaya serta menjadi dunia mencabar. Tapi masih mempunyai jaminan keselamatan. Baiklah, sekarang mari kita masuk ke alam pergembaraan yang mencabar. Wow! Nobita? Kerja rumah dah siap ke belum? Macam tu. Memang nampak seram kan? Takut betul lah saya. Saya lupa pula yang tadi tu mama saya lah. Ada singa lah. Tak ada apa-apa lah. Nampak macam singa tapi sebenarnya anjing aja. Betul Nobita. Nampak je macam singa tapi bukan. Awak jangan fikir banyak. Lawan aja dengan dia. Jadi macam Tarzan. Ya ke? Jangan risau. Keselamatan terjamin. Inilah masanya untuk rasa pengembaraan hebat. Mari lakukan. Cepatlah. Nobita, bersungguh-sungguh. Akulah Raja Hutan ni, Nobita Zan. Walaupun lawannya adalah awak, siaplah awak. Dan sekarang, rasalah kehebatan saya. Nobita, selamat berjaya. Dapat berkuasa keadilan. Berusahalah Nobita, selamat berjaya. Habislah, nak kena makan. Habislah saya. Lawan dia, Nobita Zan. Nobita, apa yang awak tengah buat tu? Shizuka, bahaya ni. Lari cepat. Siaplah. Berjaya, Shizuka dah terselamat. Awak hebatlah Nobita Zan. Dah menang dengan singa. Dengan singa? Hebat betul tadi kan? Doraemon,
dia tengah pakai over-over. Jadi, apa-apa pun akan nampak besar je. Tadi Nobita nampak anjing kecil tu macam singa yang sebenar. Menariknya. Kalau nak pakai, pakailah yang ini. Nak pakailah. Pinjam ya. Dadah. Sesuai sangat. Shizuka pun tidak sama lah. Baiklah, selamat berjaya. Pengembaraan yang sangat berliku sedang menanti awak berdua. Baiklah. Mari pergi Shizuka. Mari ke alam pengembaraan. Selamat jalan ya. Baiklah. Apa agaknya yang akan muncul kali ini ya? Nampak tak tadi Shizuka? Dinosaur tu. Dinosaur yang betul-betul lah. Awak nampak tak? Itu baru sikit kan? Hebatnya. Awak percaya tak? Tadi tu adalah T-Rex kan? Itu T-Rex yang betul lah. Hebatnya. Tak sangka betul. Banyak orang tu. Buluh potongan harga 2 batang 1,000 yen aja. Mari beli murah-murah. Hebat. Kita kat hutan Amazon lah. Tapi ini cuma kawasan lapar pada rumput. Shizuka, awak jangan cakap macam tu pada saya. Dari tadi apa yang awak nampak semuanya awak tak percaya. Alamak, minta maaf lah ya. Tak apalah. Baik, mari kita teruskan. Mari kita jelajah hutan ni. Mari. Kita tak tahu apa bahaya yang tersembunyi. Awak janganlah jauh dari saya, ya? Baiklah. Kalau tak salah jatuh kat kawasan ni tadi. Saya tak nampak pun. Dah kena buang agaknya kot. Taklah, mana ada macam tu. Carilah betul-betul sikit. Awak tak apa-apa? Tak pun, batu kecil je tadi. Lagi sikit aja. Bertahanlah, ya? Baik. Shizuka! Nobita. Bertahan! Pegang kuat-kuat! Lepaskan tangan. Kalau macam ni Nobita pun. Bertahan, jangan putus asa! Kalau nak jatuh, dia jatuh bersama. Saya takkan lepaskan tangan awak. Lagi sikit aja. Berusaha. Nobita, tolonglah saya. Pegang kuat-kuat. Jangan lepaskan. Woi, Berusaha, ya, cepatlah terbangkan. Shizuka. Kita kacau mereka. Okey. Bahaya betul tadi. Saya sebab kenal saya, Nobita. Tak apa. Itu burung. Saya dah baca buku pasal tu. Dia cakap burung rock. Ikut permainan je pun. Teruslah Nobita tu. Terima kasih ya, Nobita. Tak apalah, tak apa. Saya kan Tarzan yang hebat. Baiklah Shizuka,
Mari kita ke pembaraan seterusnya, ya? Ya. Maslah! Kita cepat harta karun. Ha? Itu duit 10 yang saya lah. Itu pula helikopter saya. Semua ni kita punya kan?